وعاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت أنشطوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنشطوا واسمعوا وأطيعوا أثابكم الله. وانصتوا واسمعوا واطيعوا اجركم الله اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. اللهم قوِّ الإسلام والإيمان. من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وانصرهم على المعاندين رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله, أكبر الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي علي الصلاه صلى الله على صلاه ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Amma ba'du Faya ma'asyura al-muslimin Ittaqullah Wa qad al muttaqun Seperti pada hari-hari ini Di penghujung Dhul-Qa'dah Pada tahun ke-10 Dari peristiwa hijrah Kaum muslimin Datang berduyun-duyun Menuju Madinah Kota Cahaya Suasana begitu ramai setelah sebelumnya tersiar berita bahawa baginda Nabi SAW hendak menunaikan ibadah haji di tahun itu. Mereka berasal dari berbagai penjuru daerah datang dengan membawa kerinduan yang mendalam merindukan momen terindah bersama Rasul Al-Mustafa menunaikan haji dalam bimbingan kekasih yang sangat dicinta. Kerinduan ini telah bertahun-tahun terpendam di benak mereka. Langit cerah menambah indah pesona hari itu Sabtu siang usai solat duhur Rasulullah SAW keluar meninggalkan kota Madinah bersama 100 ribu lebih manusia pergi menuju Mekah. Lembah yang berkah, baitullah Ka'bah yang mulia. Pergi untuk membimbing umat, mengajarkan agama dan ritualitas ibadah mereka, memenuhi persaksian, menyampaikan amanat, memberi wasiat yang terakhir dan mengambil sumpah serta perjanjiannya, menghapus bekas-bekas kejahiliaan, mengajari yang bodoh, mengingatkan yang lupa membangkitkan semangat yang malas dan memberi kekuatan kepada yang lemah. Baginda Rasulullah berhaji hanya sekali. Tak pernah melakukan sebelum atau sesudahnya. Momentum tersebut dikenal dengan Haji Wada karena pada saat itulah baginda menyampaikan ucapan perpisahan wada' ah", berpamitan kepada para sahabat radhiyallahu ta'alanhum yang dengan iman, dengan cinta dan dengan kesetiaan mereka telah tulus mendampinginya ikut berjuang bersamanya. Ketika itu baginda bersabda, wahai sekalian manusia, dengarlah aku, karena aku sungguh tak tahu mungkin aku tak akan lagi berjumpa dengan kalian setelah tahun kun ini. Kalayak ramai yang hadir terkesiap mendengarnya, Lalu suasana berganti senyap sesaat kemudian keharuan segera menyelimuti hati mereka. Dan pada detik-detik berikutnya tangis pun tak lagi tertahankan memecah keheningan. Ma'asyiral muslimin di tahun itu di perut lembah tanah Arafah kala matahari tergelincir ke arah barat hari itu Jumat awal Hijjah Baginda Nabi SAW menyampaikan khutbah yang begitu monumental Khutbah yang menjelaskan hak-hak asasi manusia Sebuah misak perjanjian yang menetapkan kaedah-kaedah Islam Menghancurkan kaedah-kaedah kemusyrikan dan kejahiliaan Menjaga jiwa raga Menjaga harta benda Serta harkat dan martabat manusia Melindungi kehormatan wanita Membela hak dan mengatur kewajibannya sebuah piagam yang dideklarasikan untuk mengatur interaksi sosial antar umat manusia jauh sebelum orang-orang mengenal istilah hak asasi manusia dan jauh sebelum seperti pada bulan ini kita mengingat dicetuskannya Pancasila hak asasi manusia dikenal kecuali sejak beberapa dekade terakhir ini yang kemudian disepakati oleh perserikatan bangsa-bangsa hingga menjadi sebuah ketetapan maka tinta pun kering di atas kertas menorehkan berbagai hukum dan perundang-undangan sedangkan misak yang telah dideklarasikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada memintum haji wada telah lama menjadi sistem yang dilaksanakan dan undang-undang yang diterapkan menjadi suatu syariat aturan Kaum muslimin telah mengamalkannya dengan aksi bukan sekedar basa-basi dan menjadikannya sebagai manhaj mereka dalam hidup. Bukan sekedar retorika belaka tanpa aktivitas dalam praktek kehidupan nyata. Sebagaimana nasib yang dialami oleh hak asasi manusia dalam sistem dan ketapan persekatan bangsa-bangsa. Ada beberapa perilaku sistem yang ditunjukkan oleh dunia barat dengan sistem sikap ganda satu sisi tersenyum manis namun di sisi yang lain menyinyir sinis terhadap kaum lemah mustad'afin bahkan di antaranya adalah kaum tertindas haji yang telah diterapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga khutbahnya di Arafah dan Mina sungguh telah menjadi sinar dan cahaya menerangi jalan manusia menuju bahagia meraih hidayah Baginda telah mengganding erat umat ini Membimbing mereka untuk mencapai derajat mulia dan sempurna Sungguh khutbah yang memberi kesan mendalam di jiwa Sungguh pesan yang syarat akan makna dan ajaran yang paripurna Di akhir khutbahnya Baginda Rasul berwasiat agar umat ini senantiasa berpegang teguh kepada kitabullah Selama mereka berpegang teguh kepada kitabullah Tak akan tersesat selamanya Umat ini bertanggungjawab penuh atas eksistensi dan fungsi wahyu Allah tersebut sebagai pedoman hidup mereka. Maka ketika baginda Rasul meminta persaksian atas tugas yang telah dilaksanakannya, para sahabat pun dengan segera serentak menjawab, kami bersaksi bahawa engkau sungguh telah menyampaikan amanat. Engkau sungguh telah menunaikan kewajiban teramat berat dan engkau juga telah memberikan nasihat kepada umat. Tatkala mendengarnya, raut wajah baginda tampak berseri-seri menunjukkan betapa bahagia perasaannya. Segera setelah itu, beliau mengangkat jemarinya ke langit selaya bersabda: Allahumma shad, Allahumma shad, Allahumma shad, ya Allah saksikanlah. Diulanginya sebanyak tiga kali. Terdengar begitu berarti. Maalshurul muslimin, hafidhukumullahu jamian. Betapa berharganya pesan yang telah disampaikan Betapa luhurnya nilai-nilai yang telah diajarkan Sejak keberangkatan bangkina Nabi SAW Pergi meninggalkan Madinah Mengendarai Unta Al-Qaswa Hingga proklamasinya yang lantang membahana Penuh kesungguhan Bersih dari kemusyrikan Dan suci dari riak serta kemunafikan Allahumma hajatan la ria'a fiha Wa la sum'ah Lalu baginda bertahlil Mentauhidkan Allah Menyatakan penghambaan diri kepadanya Tuhan semesta alam Labbaika Allahumma labbaik Labbaika la syarika laka labbaik Innal hamda Wan ni'mata Laka wal mul La syarika laka Itulah sesungguhnya kalimat iman Yang jujur murni Yang membuka pintu-pintu langit Dan menggemak, menggetarkan penjuru bumi Kalimat yang terucap dari bibir dan terlepas dari tenggorokan orang-orang mukmin. Mereka mengulang-ulang pekikan kalimat tauhid itu sambung menyambung bersama pemimpin agung rasul pilihan nabi akhir zaman Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sebagai rahmat bagi semesta alam yang telah membacakan dan mengajarkan Al-Qur'an kitab suci pembawa kedamaian itulah saat penuh berkah yang pernah tercatat dalam sejarah dan bumi menjadi tempat paling berbahagia dengan adanya kafilah tersebut. Kafilah orang-orang yang datang untuk memenuhi panggilan ilahi. Panggilan Allah yang maha tinggi bersama insan mulia yang telah menapakkan kakinya di lembah suci. Beliau adalah Baginda Muhammad Ibn Abdullah Al-Hashimi. Juga bersama delegasi terhormat yang datang ke Baitullah al untuk menyempurnakan rukun Islam sebagai agama yang fitri. Alangkah nikmat yang agung, tiada tarah dan risalah yang sangat mulia diturunkan dari langit tertinggi kepada penutup para rasul dan nabi di hari yang paling utama demi menyambut lahirnya hak manusia piagam paling berharga di kala bumi menghembus terbangkan kezaliman tirani yang merajalela Inna al kalam kalamullahil malikil alam Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني تلاوته انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم اللهم صلِ على محمد، اللهم صلِ على سيدنا محمد، اللهم صلِ على سيدنا ومولانا محمد، الحمد لله حمدا كما امر واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ارغاما لمن جحد به وكفر واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ما اتصلت عين بنظر واذن بخبر اما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعه وحضور الجمعه والجماعه واعلموا ان الله امركم بامر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين اللهم آمنا في دورنا وأصلِح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم اجعل بلده اندونيسيا هذا بلده امنه مطمئنه تجري فيها احكامك وسنه رسولك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين معاشر المسلمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسالوه من فضله يعطيكم ولذكر الله اعز واجل واكبر الله اكبر الله اكبر